jadi uh, tapi kali ini kita datang untuk podcast so podcast ni bukan saya seorang lah podcast ini kita jemput khas Tuan Guru Sheikh Abdul Ra'uf Nurin daripada Pondok Tampin apa khabar Tuan Guru? Alhamdulillah Alhamdulillah sihat ke Tuan Guru? Alhamdulillah sihat Alhamdulillah syukur pada Allah Ta'ala jadi Tuan Guru bila kita bincang tentang sifat 20 ni biasanya bagi kita yang Mengaji lah orang pondok ke, Orang mengaji azhar ke, Semua faham sifat 20 tu. Tetapi, apabila kita bincang tentang sifat 20, Dia kata, ni kan asyairah. Kenapa kita tak ambil akidah daripada Imam Syafi'i? Kita kata kita mazhab Syafi'i. <laughs> Jadi mazhab Syafi'i, kenapa akidahnya asyairah? Kenapa tasawuhnya Abu Junay Al-Baghdadi? So, dia pisah-pisah begitu. Hmm. Jadi, ada orang macam eh kita mazhab syafi'i akidah pun syafi'i tasawuf pun imam syafi'i lah ha, itu soalan yang pertama silakan tuan guru terima kasih eh, ya, pengurusi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa abdul salatu wa atamu ala sayyidina maulana muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in rabbi syurah li sadri wa yasir li amri وحل العقدة من لسان يفقه ali من علي وزيرا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم kenapa kita menggunakan istilah sifat 20 sahaja dalam bidang akidah hmm. kenapa tak pakai asyairah maturidiyah ini ini sebenarnya sebahagian daripada jasa para ulama ahli ulama kita semenjak zaman berzaman lagi lah atas metod kaedah memudahkan faham bagi orang ramai kita tak payah guna asyairah maturidiyah kita tak guna istilah-istilah yang ilmiah itu uh -huh. jadi terus kepada maksud bila kata tauhid bila sebab 20 dan maksud sebab 20 itu asyairah maturidiyah lah Tu sama saja. Sama je. Sama je. Cuma tu sebagai satu kod, satu kata yang kataan yang memudahkan faham. Itu biasa je sebenarnya dalam metode ilmu pun sama. Jadi bila kata diitlakkan sesuatu, siwa lewa maknanya tauhid. Asyairah Maturidiyah. Dan Asyairah Maturidiyah itu itulah ahli sunnah wal jamaah. Iza utriqa ahli sunnah wal jamaah, fal muradu bihim al asyairah wal maturidiyah bila disebut saja ahli sunnah wal jamaah maka maksudnya adalah ashairah wal maturidiyah dan huraian-huraian itu memang wujud dalam teks kita kitab yang diajar dan dipelajari oleh para ulama penuntut-penuntut ilmu di madrasah-madrasah di universiti maupun di pondok-pondok dan juga di tempat-tempat awam di masjid-masjid di surau di mana-mana kuliah dan method ini telah berlaku zaman berzaman yang telah diwarisi daripada sejak beratus-ratus tahun sebab sebenarnya akidah sifat 20 ini kalau kita tak bincang lagi kenapa sifat, kenapa 20 kenapa tak 13 ha, itu satu satu part daripada ilmu sebab dia puluh tu sendiri sebenarnya hmm. dia kalau nak mendalami kita boleh bahas lah itu tapi pada asasnya bila kata sifat 20 itu wajib semua orang tahu wajib atas setiap wakalah tahu ada setengah orang tahu 20 ni tak ada pada zaman Imam Abu Hassan al -Syari. bila sampai kepada kurun ke-8 hijrah 400 tahun lebih kurang begitu baru timbul di Maghribi itu semenjak dikarang oleh Imam As apa Imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi karangan beliau yang yang sangat masyhur iaitu Aqidah Sughra hmm. matan Sughra matan Ummul Barahin atau beberapa nama yang lain jadi tibalah 20 Bila kalau kita talaki kita belajar betul dengan guru, guru kita mengaji kita mendengar betul memahamkan daripada kalimat guru-guru yang mengajar ilmu sifat 20 kita dapat mesti kita dapat faham sesuai dengan apa yang disebut oleh Imam Sanusi sendiri dalam Matan Umul Barahim yang mana maksudnya wajib atas setiap mukallaf wajibu ala kulli mukallafin syaran an ya'rifa ya mimma yajibu lihakim maulana jaz, jalla wa'aza wa mimma yastahilu wa ma yajuz fa mimma yajibul haqqi maulana jalla wa azza isruna sifatan 20 sifat jadi sebenarnya 20 sifat itu walaupun diperhalusinya boleh dikatakan mungkin jadi 13 mungkin jadi 12 mungkin nak kurang lagi pun boleh sebenarnya tetapi makna 20 tu tak boleh hilang sehingga ulama-ulama mengatakan yang 20 itu sebenarnya adalah mujma' alaih ijma' semenjak pada zaman salafus salih sampailah bila-bila pun selagi umat islam itu islam dia akan percaya 20 sifat tak ada seorang pun walaupun dia mutazilah ke sebenarnya walaupun dia wahabi sendiri pun dia tetap percaya percaya 20 tu sebenarnya cuma dia tak mengaku ya takkan dia nak nafi salah satu kisah bila nak mengaku dia kena asyari lah hmm. dia masalah ada dia, dia tak mengaku sebab perkara itu ijma' perkara itu ijma' dua puluh tu oleh kerana itulah untuk tuan-tuan guru kita nak memudahkan senang nak fahamkan pada orang awam pada haji-haji pada hajah-hajah pada adik-adik semua kan bila kata akidah ni mengaji sebab dua puluh sajalah sebab dua puluh dia punya umdah dia parti bagi yang dua puluh tu membincangkan dua puluh sifat itu di samping tu ada lagi tentang sifat kenabian tentang rukun rukur iman yang selebihnya lah dalam pelajaran ilmu akidah mungkin itu satu sebab yang sangat rasa saya sangat mudah sabah lah sesuai untuk jawapan uh, bagi soalan Ustaz tadi lah Allah Allah berkenaan dengan sifat 20 ni Tuan Guru apabila kita mengajar sifat 20 macam Tuan Guru sebut ijma bahkan kita kata kalau ada orang Islam yang tak setuju ataupun menafikan dia bukan sekadar tak isbat dia nafi terus maka merosak akidah dia boleh kufur nafian dia, dia kufur kalau tak isbat berdosa berdosa itu ah, masuk imam ha, maknanya dia bawa pada penafian pula Allah lemah Allah ha, mati itu, kufur takut rasa kufur lah jadi kalau tapi itu maknanya kita kata semua orang setuju tapi tiba-tiba yeah. ada orang kata sifat 20 ni daripada Yunani bukan daripada Islam itu dah betul sebenarnya hmm. bila kata sifat 20 pada Yunani memang confirm tak confirm dia sendiri sebenarnya orang kata baca tak habis ha. Lah. Uh -uh. dia baca atau baca suat khabar habis kulit kulitnya kalau orang dulu memang kalau slash apa, apa handphone ni memang habislah hmm. tapi tentang ilmu ni ha, ah, malap lah sikit baca tak habis lah tu memang tak mana sabah kalau kata sebab 20 ni daripada Yunani yang pertama Yunani tu dia kufur hmm. akidahnya memang beza dia dia pentizem kan hmm. kan bukannya dia Islam dia bukan ulama bukan ahli tauhid kalau kata fals falsafah okey kalau falsafah pun tak betul jawapan yang uh, yang terawal yang sepatutnya sudah cukup untuk memahamkan sifat 20 ni bukan diambil daripada falsafah sepaling so, kurangnya kita lihat metod pengajian sebab dia berulang sendiri di situ di awal-awal pengajian itu disebut hukum akal yang tiga hmm. wajib mustahil dan jais harus wujud istihalah jawas di segi peristirahan pun kalau dalam eh, ilmu apa dikata ilmu falsafah kan? nama pun beza Ustaz nama beza nama beza Wajib kata wajib lah. Kalau yang teks yang bahasa Arab. Kan. Maknanya ilmu falsafah yang telah diterjemahkan ke dalam Islam. Hmm. Okay. Dinamakan ilmu kalam. Nama pun beza. Kalau wajib, dikata wajib lah. Kalau mustahil, dikata mustahil. Dikata imtina. Imtina. Istilah pun imtina. Kalau jawas tu, jawas lah. Hmm. Kemudian, wajib. Ada pada bermasalah. Wajib bagi al kalam itu matahari kita wajib kita hanya menetapkan wajib itu wajib, wajib lizatih saja kalau di sudut falsafah ataupun dikatakan ilmu ilmu kalam atau ilmu apa, hik, hikmah lah hmm. di falsafah ni fail fail asuf kan hmm. fail failu itu maksudnya muhib suka suf hikmah Mm. kasih kepada ai muhibbul hikmah mm hmm hmm ni muhibbul hikmah hikmah ilmu hikmah nama bila kata hikmah ada yang betul ada yang tak betul ada yang boleh kita ambil ada yang kita tak boleh ambil walaupun asalnya daripada Yunani <laughs> ada yang betul ada yang tak betul bila ditukarkan dipindahkan kepada ulama-ulama Islam oleh ulama ahli filasafah Islam dikatakan mutakallimin maka mereka uh, bertindak membersihkan segala makhluk bil kufriat itu mana-mana yang bercampur dengan kekufuran tu telah diketepikan hmm telah dibuang disesuaikan dengan al-Quran dan sunnah dengan akidah Islam uh, jadi Jadilah bentuk ilmu yang digelar sebagai ilmu kalam Ataupun kalau asalnya dalam bahasa Arab Dikatakan ilmu Ilmu falsafah ha? mm -mm. Kalau bahasa Arab pun panggil ilmu, ilmu, ilmu falsafah uh, Dan ilmu kalam Nama yang nama yang tapi sama maksudnya Kemudian kalau di sudut ilmu falsafah Seperti mana yang saya sebut tadi Ustaz Di tadi, segi wujud wajib tersendiri kita kalau dari segi Al-Kalam Al-Kalam ni maksudnya Falsafah yang telah di ditukar daripada Yunani itu dalam bentuk Islamik hmm. itu kata ilmu kalam kan kalau segi ilmu kalam tu sendiri kita tak pergi kepada Falsafah sana lagi hmm. jauh lah kalam tu sendiri yang mana Falsafah yang telah di di apa diubah suai itu pun sendiri sudah berbeza di, di sudut kaedah hukum akalnya mereka ada wajib dizati wajib dizati wajib dizati ni samalah dengan ilmu kita lah malah itu sarufil akli wujud wujud dua dan sebagainya itu yang kita bincang itu wajib dizati dan wajib dizati ni tidak lain tak bukan melainkan yang kodim Allah saja wajib dizati sedangkan pada sudut ilmu kalam ataupun asalnya yang falsafah sendiri ada satu lagi bentuk dia panggil wujud di ghairi wajib di ghairi atau wujud di ghairi dan wajib di ghairi inilah yang dikatakan membawa kepada ditakfirkan fal falasifah hmm. sebab maksud daripada atau afrat daripada wajib di, ghairi ini ialah memahamkan setiap sesuatu yang bila disebahkan pada kodim dia akan kodim sebab tu bagi mereka segala roh ni kodim kan pemikir kan? hmm. lagi ada ribuan perkara yang dianggap sebagai kodim dan terbawa-bawa kepada sebahagian pada orang Islam daripada galangan mutazilah hukum ni telah telah mereka cernakan dalam pahaman akidah mereka dan sebahagian daripada puruk mutazilah itu ialah karamiyah hmm. Karamia. Koromiah ni mas masalah besar Ustaz. Hmm. Kalau kita bincang di sudut perbahasan sifat kalam Allah. Kita ada al sunnah jamaah mengatakan kalam Allah itu, itu bagi beri dua. Kalam nafzi dan kalam nafsi. Kalam nafsi pada zat lah. Yang ada pada zatnya azali yang kodimah sebagai itu kalam nafsi. Kalam nafsi makro matlu yang dibaca itu Al-Quran lah yang ada berhuruf ada bersuara yang dihafal didengar jadi ingat itu kalam lafzi maka pada pahaman karamiah ni mereka mengatakan kalam lafzi ini yang ada pada zat Tuhan itu adalah berhuruf bersuara dan dia baru hmm. nampak tak? Hmm dia kerana dia terpercik mana dia, dia, ambil kaedah pemahaman akidah apa ni pembahagian hukum akal yang ada pada mutazilah yang ada pada asalnya pada betul-betul dia copy paste daripada falsafah ni hmm. sedangkan kita ahlus senah oleh jamaah tidak mengatakan begitu hmm. kita ansyairah maturi dia memahamkan kalam nafzi al-quran yang kita makruh yang kita baca yang kita hafaz yang kita dengar yang berurut bersuara yang di, diturunkan di alam dunia ini hmm. ini pada hakikatnya dia tu memang memanglah baru kita kata tetapi kita tak boleh kata dia baru kerana larangan daripada sana hmm. Dan hadis sendiri meng mengitlakkan bila sebuah Quran Qadim ma baina daffatail musaf kalamullah Lepas tu kata-kata salafus salih dulu Al-Quran Kalamullah Ghairu makhlukin Ini perkataan yang ijma' salafus salih Mengatakan begitu Quran itu adalah kanan Allah Yang bukan makhluk Maksudnya kita tak boleh panggil Quran yang ada ni Makhluk tak boleh hmm. walaupun pada hakikatnya dia berhuruf suara dia jisim dan sebagainya ciri-ciri makhluk ada pada dia jadi kita nak berkata macam mana Cuma kita kata Quran nafzi ini menunjukkan Quran nafsi, mendilalahkan, dipanggil dilalah. Min dalam kita kita tahu yang besar-besar, bihasbi dilalah tu tak ada masalah. Sekiranya dilalah. Bila kita dengar orang kata contohlah. Bila kita dengar orang kata Zaid ada dalam masjid. Nah, kalau bihasbi dilalah itu kita faham, kita faham daripada perkataan Zaidun fil masjid Zaid ada dalam masjid tu maknanya Zaid tu berada dalam masjid menunjuk sekadar fahmu, fahmu amrin min amrin itu dia lah kita faham saja bukan bihas bil hulul bihas bi bil hulul ni maknanya kalau kita kata Zaid dalam masjid maksudnya kita memang bawa Zaid tu masuk dalam masjid dan kita sendiri masuk dalam masjid itu bihas bil hulul hmm. jadi begitulah Al-Quran ni pajang tak mahu ustaz hmm. dah dah dah, apa, dah apa pun dah telajak kan anak-anak biar kita menyeluk perkasa ya ustaz biar sampai pangkalengan pangkal ha. <laughs> dan ni maknanya Quran ni bila kata Quran bila bila kita dengar guru majah Quran yang ada yang kita baca ni ada pada zat Tuhan kita nak faham macam mana kita nak faham maksudnya apa yang dibaca apa yang kita baca makna yang kita baca ni ada pada zat Tuhan sekadar nak mak fahaman saja bukan hulul bukan makna huruf suara ni ada pada zat Tuhan hmm. bukan begitu kerana huruf suara tu baru sebab tu sanusi dalam matan umul bahrain dia kata wal kalamun lazi laisa biharfin wala sautin hmm. Al-Quran ni yang ada pada zat Tuhan tu macam mana terkadar dia panggil dilalah menunjukkan jadi bila kita dengar kata ar-Rahman ar-Rahim kita faham Ar-Rahman rahim maknanya ada pada zat Tuhan sekadar tu je hmm. bukan jirim, bukan jisim, bukan makhluk itu akidah kita ala sunnah wal jamaah asyairah maturidi tu walaupun pada sisi maturidi dia tafsirkan sudut lain atau apa itu perbahasan bincang yang lain lah kan? dan pahaman maturidi tu tidak rosak juga dia memang ahli sunnah juga ha. yang kita nak pertikaikan sekarang yang kita nak fokuskan pahaman karamiah ini sebenarnya pahaman dia itu menggunakan kaedah-kaedah mutazilah yang copy paste daripada kaedah-kaedah falsafah falsafah sesat lah. falsafah yang yang sesat betul yang betul-betul sesat ya. yang, yang tidak di uh, diubah sesuai lagi dengan pahaman Quran dan sunnah <laughs> jadi pada sisi mutazilah perkara macam mana tuan-tuan apa yang sekadar yang saya faham kalau saya salah tolong betulkanlah yang saya baca dalam kitab jawi baca dalam kitab-kitab Arab sekadar yang saya boleh baca yang saya mendengar daripada syarahan gugu karamiah memahamkan Al-Quran yang ada pada zat Tuhan itu baru bukan kodim kalau berhuruf bersuara baru bukan sekadar berhuruf bersuara saja. kalau kata berhuruf bersuara kodim Mungkin ada maaf-maaf maaf lagi Kerana sebahagian daripada Pendapat yang lemah Itu ada seperti pendapat Al-Adud hmm. Imam Adud mengatakan begitu hmm. Dia tak kata baru Dia kata Qadim juga Cuma berhuruf bersuara Dan ada hujah dia lah hmm. Tetapi di sisi karamiah Yang berhuruf Yang bersuara itu Baru Bukan Qadim Jadi maknanya pada zat Tuhan itu Ada Qadim Ada hadis yang kodimnya kalam nafsi lah kodim yang hadisnya kalam nafsi yang berada pada kalam nafsi jadi seolah-olahnya apa yang disebut dalam kitab dia kata bila mana Tuhan itu takallum maksudnya dia nak berfirman bertitah maka diri dia sendiri menciptakan huruf dan suara pada zat dia huruf hmm. suara itu ada pada zat dia ini fahaman karamnya dan satu yang menariknya hmm saya nak lanjutkan lagi dah halang-halang menjuruk pekasam hmm. pahamah karamiyah ini mujmah alih kita ahli sudah tolak hmm. sesat dia mengikut betul-betul kaedah falsafah yang sesat malangnya ada di kalangan ulama-ulama besar orang islam yang dinobatkan sebagai syekhul islam hmm. iaitu imri taimiyah hmm. memang copy paste pahamah ni ustaz boleh tengoklah dalam kitab-kitab mana dia kata Allah bercak ber bercakap lah Allah Ta'ala itu berfirman hmm. Berhuruf bersuara yang baru hmm. Sebiji kan Fahaman Karamiyah Kalau nak saya bacakan kitab Saya boleh bacakan kitab hmm. Ustaz. Boleh saya bacakan? Boleh boleh <laughs> Nanti kan kata itu saya pandai mereka pula Misal dah agak hmm. Dia kena baca Baru dia tak, tak ah. boleh tolak dah <laughs> Baik ya وذهب الكرامية المجسمة إلى أن كلام الله تعالى عبارة عن حوادث هي حروف وأصوات تقوم بذات الله تعالى وتكون تابعة لإرادته لإرادته وقدرته أي أن الله تعالى يوجدها في ذاته يوجدها في ذاته بعد أن لم تكن موجودة faya hadis atun faya hadis atus syaksi lakin qadimatu naui ini yang dikatakan qadim naui hadis wa afradi ya alam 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 tu qadim nau ah tu. alam tu qadim nau ah, ini yang ditolak tunggu terjemah dulu tu takut dia orang tak faham ah baik sama-sama <laughs> okey telah menjalani ataupun apa memahamkan atau etika oleh gulungan karomiah yang Mujasimah iaitu yang mentajsimkan Tuhan mereka ini memahamkan kalau kalam Allah Taala itu adalah ibarat iaitu satu takap uh, yang yang maksudnya ialah baru kalam Allah Taala itu baru yang mana barunya yang mana iaitu huruf dan suara yang mana huruf suara itu dia berada pada zat Allah Taala Ah ha, itu. Kalau mi faham dia tu macam mana yang saya tadi tadilah huruf suara al-Quran tu huruf kan al-Quran tu ada suara dia bila dibaca dia baru tapi bukan sekadar yang di sini saja yang pada zat Tuhan pun baru juga huruf suara juga watakun tabi'atan li iradatihi wa qudratihi ay annallaha ta'ala yujidu hafizaati ba'dan ba'da an lam takun mawjudatan maksudnya bila Tuhan nak takallum masa Tuhan nak bertitah bertita. nak berfirman mm -hmm. maka diciptakan huruf dan suara tu ciptakan Quran itu atas dia atas zat zat. pada zat dia sendiri mm -hmm. makna mana zat dia sendiri dalam satu dalam keadaan yang satu qadim dan baru ada dua-dua sekali dua-dua ada benda yang berlawanan ada pada ada pada zat yang sama ini kita tak boleh terima kan tak, ada, tak boleh makul siapa pun dalam alam ni selagi mana dia ulama' ala sunnah ulama' dia tak boleh terima ada perkara baru berada pada zat tuan tak boleh tak boleh kata begitu sebab tu dalam kita kita pekah dia kata pahaman hulul itu murtad hmm. macam orang semua orang mengaji ilmu hakikat maripat ilmu orang panggil ilmu nukir lah kalau saya mengaji dulu Tok aku kata ilmu nukir hmm. ilmu nukir ni ilmu hakikat maripat dia mengatakan Tuhan tu boleh jelmul. mana hulul tu ataupun kita ni seorang tu bila terlalu tinggi makam dia dia naik, naik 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 sampai ke langit dia bertemu Tuhan dia masuk dengan dia masuk pada satu, satu dengan bersatu Tuhan bersatu dengan Tuhan itu hulul sesat murtad bukan sekadar sesat murtad terus dia pula jadi Tuhan dia pula jadi Tuhan itu masalah hmm. tu ha. yang itu itu kalau kita kita kata yang cerita apa belajar ilmu kenal diri kan ilmu hakikat marifat ni Ha, di kalangan Melayu kita banyak. Ya. Ha, di negeri saya Pahang banyak, cuma tersembunyi. Dan pejabat agama bertindak. Tak ada siapa yang nak bangang pun. Tapi bila disebut seorang tokoh besar seperti tadi kan Syekhul Islam Ibn Taimiyah, pemahaman dia begitu, jadi banyak orang ragu. Jadi saya itulah ustaz, saya saya terkilan lama dah benda ni nak cakap. Alhamdulillah hari ni ustaz panggil saya, saya nak cakap. Saya sangat-sangatlah menyeru kepada para alim ulama guru gitu. Cubalah kita terangkan. Jelaskan kepada awam bagaimana complicatednya akidah Wahabi yang mana mahaguru dia yang terawal yang besar sekali Ibn Taymiyyah lah. Ya. Yeah. Semua asalnya pada Ibn Taymiyyah saja. Mm hmm. Yang lain ni kita tak usah lah. kita pergi pada guru-guru besar. Mm hmm. Punca asal punca Ibn Taymiyyah. Semua asalnya. Baik Usaimin pun saya pernah bahas, saya pernah terjemah kitab Fathul ba Rabbil Bariyah Ibnu Taimin. Hmm. Ibnu apa? Ibnu Usaimin. Hmm. Okey. Saya rat saya, saya tulis dalam blog, dalam blog saya blok untuk tampil. Kalau Ustaz boleh tengok cerita 20 tahun dulu Ustaz. Memang kalau Wahabiah itulah sebiji dia copy paste. Hmm. Bahas yang sama, faham yang sama, natijah yang sama, pegangan yang sama. Tentang Uh, sebab kalam ini pun sama juga. Tadi tu tuan guru alam qadim tu pahaman Ibnu Taimiyah. Antami itu satu lagi. Hmm. Alam qadim tu. Hmm. Ha, Ibnu Taimiyah ni dia tak nakut. Satu ketika dia kata memang alam ni hadis. Itu banyak dalam banyak mana kitab apa Minhaj Sunan apa Nawawi ada ada kita kita ni banyak kan. Hmm. Memang dia kata alam ni sadis baru. Ya. Yeah. bila bila kaitkan dengan kodim jadi kodim. Dan sebenarnya pemahaman itu bila baru berkait dengan kodim, bila bersangkut dengan kodim, dia akan kodim. Itulah sebenarnya falsafah. <laughs> dia ambil falsafah tu. Itulah falsafah. Yeah. Ya. Itu yang saya tekilian tekilan ni dah 20 tahun. Macam mana orang ni mereka-mereka yang inti sebab 20 ni? Hmm ber, bersandar kata sebab 20 falsafah tapi akidah Ibnu Taimiyah pun falsafah confirm complete jadi itulah kalau dapat diterangkan pada orang ramai dengan cara bijak sanalah janganlah sampai bergaduh mm hmm cara ilmiah bahas tak apa hmm. macam mana sebagaimana orang ramai senang menerima ha? kalau dikatakan akidah syiah itu sesat tuan aku guru tu senang je cakap Syiah ni sesat Buti dia satu je Tak lain-lain tu kira Tak boleh kira sangat lah Poin yang besar sekali Ialah kerana mereka mengubah Quran hmm. Menambah yang Quran Mengubah Quran dan meluluh Quran yang kita ada ni Tak sempurna Jadi Siapa saja yang mengusik Quran ni Itu sah cerita lah siapa pun Jadi orang kita, orang Melayu kita Syiah ni Kalau kita sesat, kita tak hangat hati. Ha saya sesat sesatlah betul lah. Quran diubah macam mana? cumanya bila kita walaupun sesat kita ni rational, yeah. kita ala sunnah jamaah sangat-sangat bertimbang rasa. Seperti mana saya tengok podcast malam tu yang ustaz tu malam tu. Ya yeah, semalam. Ni. Ha yang kata kitab apa ala apa Imam Abu Hasan Asy'ari kan? Maqalatul mm Islamiyyin. Hmm. Maknanya walaupun Imam Abu Hasan Asy'ari mengumpulkan berpuluh-puluh akidah orang Islam yang salah yang tak salah yang betul pun ada tapi walaupun salah tidak dikupurkan. ya yeah. kita masa kita alus sunnah berjemaah la akfuru ahadan min ahli qiblah. kita tak tak, tak, tak mereka si ni walaupun salah dia tu berat tu berat ah berat. Ha, berat tapi tak kuburkan jadi saya nak fokuskan maknanya senang orang awam terima sebab usik Quran hmm tapi hari ni bab ni ustaz hmm Empat pulas nak bagi terang pun kadang-kadang memang tak lihat tak tak pakai saja. dia <laughs> dia, melenting balik kan. Ya. Yeah. Kalau isu